perkembangan kognitif dan pertumbuhan fizikal kanak-kanak sihat yang optimum bertitik tolak dari 1000 hari pertama kehidupan. Soal Rakyat, setiap Rabu, 11 malam di TV3. Aku ada berita sensasi. Berita sensasi? Apa tu? Mak terima lamaran daripada lelaki untuk Su. Su handsome lelaki ni, Su. Handsome, budi bahasa pun tinggi. Asal nampak mamat berkenan, cakap bakal tunang. Pasal nanti kau nampak mamat lain berkenan, kau cakap bakal tunang. Sudah tahu dah siapa bakal tunang Su. What? So stop loving so cute. You buat I hanyu. Di membawanya ke tamatan. Welcome to your future. Di mana reality boleh dikuasai. Through the mystic arts, we harness energy and shape reality. Become the hero you're destined to be. Mampukah dia melawan musuh sekeliling? I seek to rule this world. I seek to end it. Doctor Strange, Jumaat ini 10 malam, hanya di Megamovie TV3. Mena Bhoolungi, minggu ini. Halo. Mena Bhoolungi, Isnin hingga Khamis, 4 petang di Sonya TV3. Minggu ini bersama saya, Jana Nik, dan juga barisan pelakon pengantin satu malam hanya di Studio Drama Sangat. Downgrade I. Eh, memang tak jumpa lah jawapan dia. Oh, ya? Pada target kata. Dulu tak ada banyak netizen, kita tak ada social media. Ya. Ah, dah dapat. Dah dapat tu. Ya Allah. Ada kat tangan. Bimbang hatimu untukku. Jangan sampai ia mati. Hai, Assalamualaikum. Saya Masya Melan. Jangan lupa saksikan I Can See Your Voice Malaysia musim yang ketiga pada Ahad ini jam 9 malam hanya di TV3. Ogos, anda menonton Buletin 1.30 bersama saya, Fatin Halimah Yusof. Tajuk utama tengah hari ini,